kicap nak kicap. Serai dia sudah dimakan. No. Serai dia ada duka. Assalamualaikum. Salah masuk hidung.
Tentang. Spiderman ni. Hai Kak Jesslyn. Ish, macam mana boleh 1.2k? Terima kasih guys. Hey, dah thank you. Sampai guys, Mas Adi guys. Mas Adi sudah sampai. Adi tak nampak. Tak nampak. Cantik gift tadi juga. Sorry lah saya tak nampak tadi. Siapa bagi tadi? Sekejap saya tengok balik.
Ya Allah, sorry. Siapa bagi tadi? Bang Adi makan. Oh, Kak Jesslyn. Thank you, Kak Jesslyn. Oh, wishlist saya. Terima kasih, Kak Jesslyn. Kak Jesslyn, saya tak nampak tadi. Sekejap. Kak Jesslyn, tadi wishlist saya tak nampak lah. Shadi pun tak pernah tengok kan, gigi baru. Tu baju kat cantik. Tak, saya hilang RM40,000 lah. Kalau boleh bagi lagi. Boleh pada belanja saya makan. Cantik pohon berlian. Tu pohon berlian ni. Terima kasih Kak Jusdi. Sorry tak perasan tadi ada Mama Kepang datang. Mama Kepang. Ini apa pula ni? Ha? Tambahan. Tambahan guys. Pohon berlian ya. Diandra Kiana, thank you share. Mas, mas. Jangan makan aja mas. Karena. Jangan makan aja mas. Karena. Ya, tak. Along ada bagi tahu. Dekat. Habis ni jalan lagi. Jalan lagi rasa. Ni gift kat sana punya ke? Rasanya lah. Hai Kak Nat. Mama Kepang dah sampai. Kak Nat. Oh, gift ni eksklusif kat Indonesia. Ay, ay, ay. Tak. Saya tak spill. Lalu nak beritahu tadi. Jejak jalan yang berliku. Okay, salam Syadi. Ayolah. Nak tengok lagi tak? Nak kak? Saya ikut lag ni. Ha, kat lag juga. Saya ikut lag ni. Serius lah, kat lag juga. Oh, dia merah balik lah. Sorry lah. Saya pakai wifi je. Saya pakai wifi kedai. Apa tu? Kak Nita, terima kasih.
Boleh. Cheers. Nampak tak? Tadi tak apa-apa. Asyadi tak nampak tadi kah? Asyadi tak nampak. Nak lalang, komplit lah kak. Komplitkan lah. Sampai turut rasa hati. Boleh nyanyi kot? Lag terus, lag lagi ke? Allah, sorry lah, suruh Syadi live. Main one, siapa? Kak Jesslyn. Siapa? Kak tak ada mood kan nak buat live kak? Kak ada kat situasi saya kak? Siapa? Awan lah. 700. Ya, Ui, Abang Mawik dah pakai mic lah. Assalamualaikum bang. Tak dengar suara kan? Assalamualaikum. Suara saya tak dengar eh? Dengar. Abang, Abi, jom fikir satu kali. Apa bang? Fikir satu kali. Boleh. Jangan makan abang. Haa, boleh lepas makan. Okay, terima kasih Adi. Boleh whisky. Terima kasih Pak Adi. Okay, bantu saya tiba-tiba layar boleh kan? Bantu tak apa.